Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada tuan-tuan dan puan-puan yang saya muliakan, Alhamdulillah kita dapat bersua kembali ke dalam bicara Tauhid pada pagi ini, iaitu dengan tajuk kalimah La ilaha illallah dan kalimah Muhammadur Rasulullah. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya muliakan, berzikir kepada Allah ni satu yang baik. Ada hadis Rasulullah SAW bersabda dalam satu hadis sahih, siapa yang berzikir dengan kalimah Subhanallah 33 kali, Alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali selepas selesai solat, dan dibacakan La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir, insya-Allah Allah akan ampunkan segala dosanya walau sebanyak buih di laut, dengan syarat bukan dosa syirik. Bukan dosa syirik, dosa yang selain syirik. Dosa syirik Allah tak ampun. Jadi begitu sekali kita kata pahala berzikir. Jadi baguslah. Jadi kita kata bila semua dosa kita diampun, kecuali dosa syirik, macam mana kita nak buat, kita nak usaha ikhtiar agar dosa syirik kita terampun pula? Pertama sekali kita kena faham maksud kalimah yang kita lafazkan, iaitu Subhanallah, Maha Suci Allah. Kenapa Allah tu Maha Suci? Kita kena faham. Pertama sekali Allah Maha Suci sebab tidak ada selain daripada dia. Pada hakikatnya hanya Allah yang ada, makhluk ni tak ada. Makhluk yang bertepi ni semua kena jadi, Allah yang buat. Sebenarnya yang sebenar ada ialah Allah. Bila Allah Maha Suci, dia penuh dengan sifat-sifat kesempurnaan, tidak ada cacat cela. Sebab tu dia Maha Suci. Maha Suci. Kita tengok kitab Al-Quran, kitab suci. Rasulullah tu manusia yang suci, sebab tidak ada cacat cela pada Al-Quran, dan pada Nabi SAW tak ada. Jadi sebab tu disebut suci, tu tidak ada cacat cela. Allah Maha Suci. Kenapa? Tidak ada pesaing, tidak ada benda boleh lawan dia, sebab benda lain tak ada, yang ada dia. Tu maksudnya Subhanallah. Faham tak? Itu yang penting, kita kena faham lah. Baru kita boleh lepas daripada syirik tu. Yang kedua, Alhamdulillah. Kenapa segala pujian hanya layak bagi Allah? Memang sebab yang ada hanya dia. Selain pada Allah tak ada. Makhluk ni semua benda kena jadi, benda datang kemudian kena jadi. Dan Allah yang menjadikan makhluk. Jadi bila Allah menjadikan makhluk, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, Allah, padahal Allah yang bukan sekadar mencipta makhluk dan mencipta segala benda-benda yang makhluk buat, perbuatan makhluk, apa yang makhluk perbuat, semua Allah buat. Jadi bila berlaku sesuatu keajaiban, memang Allah tu layak dipuji. Buat apa puji makhluk? Itu bukan perbuatan datang dari makhluk. Nampak pada mata zahir memanglah makhluk, sebab Allah letakkan segala sifat dia ke atas makhluk. Sebab kudrat, iradat, ilmu, hayat, samak, bahasa kalam ni Allah letak je. Allah zahirkan je, Allah pinjamkan je kat makhluk. Jadi bila berlaku sesuatu kehebatan, yang kita nampak kehebatan, kecanggihan, sebenarnya kena layak puji Allah. Lepas tu kata Alhamdulillah, segala puji hanya layak bagi Allah. Faham tak? Tu. Jadi kadang-kadang kita sebut tapi tak faham. Bila sebut faham, barulah dosa syirik tak ada. Pahala memang dapat pahala. Yang ketiga, Allahu Akbar. Kenapa Allah Maha Besar? Yalah, sebab dia saja dia meliputi tiap-tiap satu. Dalam keadaan tempuh, tak sentuh, tak bercerai, tak sekutu. Tak kira kuasa dan ilmu dia meliputi. Allah meliputi tiap-tiap satu. Dalam Quran mengatakan Allah meliputi tiap-tiap satu. Allah meliputi semua sekali makhluk. Kuasa dan meliputi, ilmu dan meliputi, dalam keadaan tempuh, tak sentuh, tak bercerai dengan makhluk. Di mana makhluk, di situlah kuasa dia. Dan tak bersatu dengan makhluk, tak bercampur gaul, sebab dia tak bertepi, makhluk bertepi. Lepas tu dikata-kata, bila kata Allah meliputi tak satu, tak kira di mana, di alam, di manusia, di apa semua, maka dalam keadaan tempuh, tak sentuh, tak bercerai, tak bersekutu, jauh tiada jarak, dekat tiada sentuh, jamak pun tidak, farak pun tidak, di mana makhluk di situlah Allah, sebab dia meliputi tak satu. Dalam keadaan tempuh, tak sentuh, tak bercerai, tak sekutu, maka dia layak dikatakan Allah Maha Besar. Di mana makhluk di situ Allah. Jadi macam mana? Tuan-tuan faham?
Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar tu. Zikir nampak macam biasa 33 kali, tapi dia boleh menghapuskan dosa syirik. Dapat pahala tu dapat pahala lah. Okey, baik. Tuan-tuan dan puan, pada pagi ini insya-Allah saya akan sentuh kalimah tauhid. Baik. Betul juga. Kalimah tauhid ni kita nak maksud dia. Kita sebut memang berzikir banyak-banyak, pegang tasbih puluh-puluh ribu, ratus-ratus ribu, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kita ambil la ilaha illallah dulu Kalimah tauhid dulu. Tiada Tuhan melainkan Allah. Jadi kalimah ini sebenarnya, contoh saya kata, sebelum saya dah ulang, bukan saya nak bandingkan kalimah ni dengan chicken rice. Contoh nak bagi tuan-tuan buka minda. Kalau kita kata chicken rice bahasa Inggeris, bahasa Melayu dan nasi ayam. Maksud dia ada dua. Satu, nasi yang ayam makan, nasi yang basi. Yang kedua, resepi nasi ayam yang kita beli kat kedai yang kita nak makan. Dua maksud. Kita nak yang mana? Itu maksud dia. Jadi kita nak yang nasi ayam kita makan, kan maksudnya. Okey, betul juga kalimah la ilaha illallah ni bahasa Arab. Maksud dia, erti dia, tiada Tuhan melainkan Allah. Tahu? Itu erti dia. Maksud dia ada dua. Kalimah tauhid ini dia ada nafi dan isbat. Kalimah tauhid ni dia tak macam kalimah subhanallah, maksud Allah, alhamdulillah, Allahu akbar. Dia hanya puji Allah, bertakbir pada Allah, bertakbir pada Allah. Tapi kalimah tauhid ni dia pelik sikit. Dia kalimah ni dia ada tolak dan terima. Dia ada nafi, isbat. Dan dua-dua ni tak boleh berpisah, tak boleh bercerai. Nabi kata, kena ada. Nafi apa? Kita tengok nak nafi apa. Baik. Sekarang bila orang kata la ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Allah. Tu arti bahasa Melayu. Maksud dia ada dua. Pertama, kita boleh menafikan orang yang sebelum ni sembah berhala, orang yang kafir sembah berhala, masuk Islam, dia kena menafikan segala berhala-berhala dia. Tidak ada berhala-berhala tu bukan Tuhan, hanya Allah tu Tuhan. Macam tu. Itu maksud yang pertama kalimah tauhid. Orang, saya ulang sekali lagi, orang yang nak masuk Islam lah, orang bukan Islam masuk Islam, dia mengucap selama ni dia sembah berhala. Jadi dia menafikan bukan berhala tu Tuhan, dia tolak, dia terima Allah Tuhan. Okey. Kita ni, yang kedua kita ni sembah berhala. Kita bukan sembah berhala. Dari dulu dia kecil tak sembah berhala pun. Habis kita nak nafikan berhala juga ke? Kan? Sebenarnya berhala tu benda yang tak berkehendak pada nafi. Benda yang tak berkehendak menafi, tak perlu kita nafikan dia sendiri ternafi. Sebab dia adalah batu, kayu yang manusia buat, tak ada nyawa pun, tak ada kuasa sikit pun. Jadi kita ambil dia sebagai benda nafi. Nak buat apa? Kalau orang sembah berhala sebelum ni, sebab dia selama ni dia yakin berhala tu boleh bagi manfaat dan mudarat kat dia. Bila dia masuk Islam, dia kata tak ada, bukan berhala ni dah yang berkuasa bagi aku itu ini, tapi Allah. Okey. Kita tak okey. Kalau kita ambil berhala, kita nafikan bukan berhala tu Tuhan, tapi Allah, kita tak okey. Sebab kita tak sebut berhala. Okey. Bahagian kita apa dia nak nafi apa? Kita nafi makhluk, hak-hak makhluk yang ada sifat-sifat ketuhanan. Apa tu sifat ketuhanan? Contohnya saya kata, saya minum air hilang haus. Katakan saya minum air akhirnya hilang haus. Bila hilang haus, saya kata tak ada hak air ni bagi hilang haus melainkan hak Allah. Betul tak? Tak ada hak air ni, tak ada kuasa pada air hilang haus melainkan hak Allah. Saya nafikan hak air, mengatakan ni hak Allah. Tu baru betul. Contoh kita kata, sekarang kita tengok benda-benda la ilaha illallah, la ilaha illallah, kita nafi isbat tau. Kita nak menolak satu, kita nak isbat satu. Tapi bagi kita bukan berhala lagi, tapi kita menafikan makhluk-makhluk yang ada sifat-sifat ketuhanan. Contohnya, Tuhan kata orang tengah sakaratul maut, kalau dia minum air sebanyak lautan pun, dia takkan hilang haus. Dia minum air sebanyak lautan pun takkan hilang haus. Maksudnya sebab apa? Allah Ta'ala takdirkan orang tengah sakaratul maut, dia akan haus. Jadi macam mana tu kadang bila orang kata, orang ceritakan tengah ada nazak tu, datanglah
ibu bapa syaitan iblis menyerupai ibu bapa, bawa cerek air, bawa tempat air nak pergi minum, haus sangat. Sebab apa? Allah kata orang tengah sakaratul maut, walaupun dia minum air sebanyak lautan takkan hilang haus. Siapa buat bagi hilang haus? Allah, bukan kerana air. Tapi kita sekarang ni, kita minum air satu botol mineral tu yang kecil pun kita dah hilang haus. Bila hilang haus kita yakin pada air. Tu yang susah tu. Masalah tu, masalah akidah. Bila kita yakin pada makhluk yang memberi bekas, mendatangkan manfaat, hilang haus, kita boleh syirik. Lepas tu kita kena kata fikiran kita kena kata tolak. Tak ada hak air ni menghilangkan haus, melainkan semua dengan izin Allah, dengan hak Allah. Tu kalimah nafi isbat kita. Tahu tuan-tuan, kalimah tauhid ni tuan-tuan, dia menafikan kebesaran makhluk. Kalau ada makhluk kebesaran, maknanya makhluk tak ada kebesaran pun, tak ada kekuatan pun. Dia hanya isbat menerima kekuatan hak Allah. Itu saja. Kita tengok lagi kalimah tauhid ini. Kadang-kadang kalimah tauhid ni kita sekarang kita kena guna dalam hidup seharian kita. La ilaha illallah. Contoh kita makan ubat. Saya selalu buat contoh. Makan ubat. Tak ada hak. Makan ubat sembuh penyakit. Daripada sakit kepada sembuh. Jadi siapa yang menyembuhkan? Kita dah tahu. Yang berkuasa menyembuhkan ialah Allah. Tapi ubat ni apa? Ubat ni adalah asbab yang Allah gunakan, zahirkan kuasa dia atas ubat, seolah-olah ubat menyembuhkan. Maka inilah dia gunanya akal fikiran kita menafikan tak ada hak pada ubat ini yang boleh menyembuhkan, melainkan hak Allah, melainkan izin Allah. Izin Allah tu, hak Allah tu samalah. Macam ubat bius. Kita tengok orang nak buat pembedahan, kena ada pakar bius datang. Tahu? Pakar bius ni sebelum dibedah perut, kena cek dulu suntikan bius berkesan tak berkesan. Bila bius jalan baru bedah. Jadi kita kan kalau kata macam kita cabut gigi tak pakai bius, sakit. Kalau bius tak apa, tak rasa. Kita yakin kepada siapa yang menyebabkan kita tak rasa sakit? Ubat bius lah. Kat situ masalah. Kita yakin kat ubat bius menyebabkan kita tak sakit. Sebenarnya yang beri mendatangkan manfaat, iaitu manfaat tu tak sakit lah, ialah Allah. Ubat bius sebagai asbab. Maka di sinilah duduk pentingnya kalimah la ilaha illallah, menafikan hak makhluk, mengisbatkan hak Allah. Tak ada hak ubat bius yang mampu, yang dikatakan boleh menghilangkan rasa sakit, melainkan semua dengan izin Allah. Ubat bius sebagai asbab. La ilaha illallah. Lambat-lambat sikit tak apa. La ilaha illallah. Bila kita cakap kalimah ini, cara guna dia untuk menafikan kebesaran makhluk, mengisbatkan kebesaran Allah, ada orang petikai. Dia kata la ilaha illallah, lapar di mulut, tasdik di hati, tiada Tuhan melainkan Allah. Mana boleh macam tu? Tak boleh. Itu alih bahasa lah. Translation. Translate saja, bukan maksud dia. Okey, kita tanya balik. La ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Allah. Apa maksud tiada Tuhan melainkan Allah? Ada dua maksud yang tadi. Yang tadi orang bukan Islam masuk Islam tu. Dia kata tiada Tuhan melainkan Allah, tak ada berhala-berhala kecuali Allah tu Tuhan. Satu. Kita tak sebab berhala. Nak nafi apa? Kita tak boleh nafi berhala. Nafi tak ada hak pada makhluk yang nampak berkuasa, mereka semua tu hak Allah, izin Allah. Baru makhluk boleh hidup, boleh berkuasa. Ini maksud dia. Bukan boleh main tak la ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Allah. Tasdik dati tiada Tuhan melainkan Allah. Salah, tak cukup, tak sampai. Dia kata begitu, ada yang tak setuju, terpulang lah, kita kata. Terpulang. Tapi kalau tuan-tuan amal, tuan-tuan kata la ilaha illallah, tuan-tuan menafikan segala hak makhluk, mengisbatkan semua ni hak Allah, ada kesan pada hati tuan-tuan nanti. Allah Ta'ala akan campak keyakinan pada dia tentang kebesaran dia dalam hati kita. Ini bukan benda main-main. Benar-benar akan berlaku pada tuan-tuan bila tuan-tuan menafikan segala kebesaran makhluk, hanya menerima, mengisbatkan kebesaran Allah. Allah Ta'ala akan tunjuk kebesaran tu bagi hati tuan-tuan. Rasa kebesaran Allah. Tuan-tuan makan saja sikit makanan sedap, tuan-tuan rasa menangis, rasa syukur. Sebab apa? Rasa sedap sangat dekat tekak. Allah yang bagi sedap, makhluk asbab, makanan asbab. Itu saja.
Bila tuan-tuan menafikan kebesaran makhluk, mengisbatkan, mensabitkan kebesaran Allah, Allah Ta'ala akan beri hati tuan-tuan, akan rasa kebesaran dia. Tuan-tuan akan rasa sendiri. Bila tuan-tuan Allah bagi rezeki, bila tuan-tuan dapat duit, dapat gaji ke apa ke, tuan-tuan bila tekan duit tuan-tuan pegang, tuan-tuan akan rasa syukur sangat-sangat. Tuan-tuan rasa terharu. Sebab apa? Allah yang bagi. Tak ada hak aku nak dapat duit sejumlah ini, mereka dengan izin Allah. Kerja asbab, berniaga asbab. Dia akan jadi begitu hati kita. Hati kita akan lebih rasa kebesaran Allah berbanding dengan kebesaran makhluk. Orang yang tak ada la ilaha illallah dalam hati dia, dia akan rasa kebesaran makhluk. Dia dapat banyak, dia rasa bangga, dia rasa riak, dia rasa ujub. Rasulullah ada bersabda dalam satu hadis sahih, orang yang akan mendapat syafaatku di akhirat ialah orang yang berkata la ilaha illallah dengan hatinya yang ikhlas. Tuan-tuan, kalau sekadar cakap di mulut, tak masuk kebesaran Allah dalam hati, jangan haraplah syafaat Nabi. Buatlah zikir 1000 ke 10,000 ke berapa ratus ribu ke, la ilaha illallah, la ilaha illallah, tapi dalam hati kosong, tak dapat syafaat Nabi. Jangan menyesal di kemudian hari. Nabi kata, orang yang akan mendapat syafaat aku di akhirat ialah apabila dia berkata la ilaha illallah dengan hatinya yang ikhlas, bukan dengan mulut. Akhir kalimah tiada berkalam, mulut tutup, tapi dia duduk di dalam kebesaran Allah dalam. Orang akan dapat syafaat Nabi. Bukan cakap main-main. Kalau kita rasa kita tengok orang tengah nazak, kita nak ajar dia kalimah la ilaha illallah, kita ajar la ilaha illallah, bisik kat telinga dia senyap saja, mulut tak kata la ilaha illallah pun tak apa. Dengan harapan hatinya akan rasa kebesaran Allah bila kita sebut dekat telinga dia. Jadilah kita berniat baik dengan orang, bersangka baik. Jangan bila kita ajar orang mengucap, dia senyap je. Alamak, dia tak, mulut dia senyap, habislah dia. Cetik muka kita, pandai nak buat andaian ke orang. Jangan. Kerja kita pendengarkan kalimah la ilaha illallah, orang tengah nazar, kita harap hati dia akan menyambut, akan menerima. Sebab apa? Kebesaran kalimah tauhid ini akhirnya tiada berkalam kat mulut, tapi dia berduduk di dalam. Akhir kalimah tiada berkalam, tapi duduk di dalam hati. Sekarang tuan-tuan, oleh kerana kita masih hidup, tak mati, kita nak buat supaya kalimah tauhid ni bersarang dekat hati kita, duduk dekat hati kita, menetap sampai kita akhir hayat. Contohnya, Allah, kita kata tadi saya kata Allah beri kita satu anugerah. Anugerah ni maksudnya macam nikmat lah, yang kita rasa nikmat. Maksudnya saya buat contoh tadi, dapat sedikit rezeki. Dia dapat sikit rezeki, dia kata tak ada hak aku nak tak ada hak makhluk. Katakan rezeki tu orang bagilah, nampak mata zahir orang bagi, tapi pada hakikat dia, kalau Allah tak izin, tak sampai rezeki tu. Tak ada hak makhluk aku nak dapat rezeki ni, bukan kerana makhluk. Illallah, melainkan dengan izin Allah. Allah dah tentukan rezeki saya dapat. Akhirnya hati kita rasa alhamdulillah, syukur pada Allah, Allah bagi rezeki. Hati kita terasa. Orang yang tak beriman, macam orang kafir, jangan haraplah. Kita bayar dia payment, bagi dia bayaran, dia rasa suka lah. Dia kata, inilah hasil usaha meniaga aku, kedai aku kaya. Dia kira nampak zahir, dia kaya kerana kerja dia. Dia tak nampak Allah bagi. Orang kafir, orang tak beriman. Kita jangan jadi seperti itu. Kita nak jadi orang yang nampak kebesaran Allah dengan mata hati kita. Bila Allah uji kita dengan satu sakit, bangun tidur besok sakit, demam, la ilaha, tak ada hak aku nak rasa sakit ini, melainkan dengan kehendak dan izin Allah nak uji aku, so aku sabar. Jadi kita reda sakit. Kita sakit lah hari ni tak sihat, demam, kita reda. Tadi kita nak marah, setengah orang marah bila dia sakit, dia marah. Bila Allah uji dia sakit, apa ni sesama batuk dah seminggu tak hilang, nak makan apa ni? Dia mengamuk kerana dia sakit. Astaghfirullahaladzim, sakit siapa bagi? Allah bagi. Janganlah mengamuk, sabar. Dia tak boleh. Dia kata apa nak makan ni, mesti batuk tak hilang. Dia bising kat orang tu. Astaghfirullahaladzim. Ini kita tak mau. Iman yang macam ni jangan bawa dalam hidup kita. Dia akan merosakkan diri kita, membahayakan akidah kita. Membahayakan akidah kita. Jangan. Bila Allah uji kita dengan kesakitan, kita kata tak ada hak
makhluk tak ada hak, aku nak sakit ini tidak akan berlaku sakit atas aku illallah, melainkan dengan izin Allah. Itulah maksud la ilaha illallah dari segi hakikat dia. Pada mata zahir mulut kita sebut la ilaha illallah, erti dalam bahasa Melayu tiada Tuhan selain Allah, maksud dia menafikan segala kebesaran makhluk, mensabitkan menerima segala kebesaran Allah. Itu saja kalimah tauhid, tuan-tuan. Sebab tu kita tengok kalimah tauhid ni sah dengan dua syarat. Lafaz di mulut, tasdik di hati. Tasdik ni membenarkan. Kalau kita orang Melayu, la ilaha illallah, sekarang ni dia orang duk translate tau. Tiada Tuhan melainkan Allah dalam hati. Apa maksud dia? Tiada Tuhan melainkan Allah lah. Tahu. Maksud pertama, macam orang Cina masuk Islam, orang kafir masuk Islam tadi. Tak ada tokong-tokong ni berhala melainkan Allah. Tu satu. Kita tak sembah tokong. Kita tak sembah berhala. Apa kita nafi tak ada tokong? Kita nafi segala hak makhluk. Hak duit, hak harta, hak ubat bius. Tak ada hak ubat bius, tak bagi aku tak sakit. Illallah, melainkan dengan izin Allah baru boleh tak sakit. Ubat bius tu asbab. Harta tu asbab. Duit tu asbab. Usaha itu asbab. Macam tu. Baru boleh, tuan-tuan ya. Jadi baik. Jadi kita tengok kalimah la ilaha illallah ni, kita kata apa? Begitu sekali. Sebab tu kita tengok kalau dia orang Arab. Orang Arab kalau dia mengucap macam mana? Asyhadu la ilaha illallah, translate. Mana nak translate bahasa dia? Bahasa Arab la ilaha illallah. Okey, apa yang translate di hati? Tiada Tuhan melainkan Allah. Ini orang Melayu. Dia orang Arab. Betul juga Nak translate apa? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tak. Dia kena translate, bukan translate, dia kena tasdik, membenar di hati. Tak ada hak makhluk illallah, melainkan hak Allah yang berlaku. Tak ada hak nak menipu aku, baik ke buruk ke, illallah, melainkan hak Allah. Itu saja. Tuan-tuan, kalimah tauhid ni kalimah yang kalau kata ditimbang di satu neraca, 7 petala langit bumi letak di sebelah kalimah tauhid sebelah kanan, 7 petala langit bumi sebelah kiri, maka berat lagi kalimah ini. Kata-kata kalimah tauhid berat, pendek je, la ilaha illallah. Nak sebut nak tulis pun senang, nak sebut pun senang. Apa sebab berat? Sebab dia boleh menafikan, menolak segala kebesaran makhluk. Dia hanya mensabitkan semua ni kebesaran Allah. Sebab tu dia berat. Kalimah ni, siapa yang mengakhiri kalam dengan la ilaha illallah, Nabi SAW bersabda, masuk syurga. Orang yang mengakhiri kalam mengucap la ilaha illallah masuk syurga. Yang main-main benda ni ya. Tapi kalimah yang dah duduk dalam hati, bukan kalimah main kat bibir. Kita pergi rumah kenduri, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ikut tok imam baca, kita pun baca. Lepas tu baca doa. Baca doa tahlil semua. Bukan salah, buatlah. Tapi masuk dalam hati tak? Tak masuk. Pakai pergi ya, ramai-ramai dapatlah pahala. Kita bukan sekadar nak pahala, kita nak dia punya intipati kalimah itu, kata hati yang memahami akan kebesaran zat Allah. Itu dalam surah Al-A'raf ayat 179, tuan-tuan bukalah Al-A'raf ayat 179. Allah berfirman, aku akan masukkan ke dalam neraka manusia dan jin yang ada hati tak mau memahami akan kekuasaan aku, akan ayat-ayat aku. Ayat Al-Quran ni 6,636 ayat. Itu ayat Al-Quran. Itu saja ke ayat-ayat Allah? Tak. Ayat Allah di alam ni pun ayat Allah dah. Bulan, bintang, matahari, lautan, semua ayat-ayat Allah. Apa maksud ayat-ayat Allah? Al-Quran, kita baca Al-Quran, kita faham kebesaran Allah. Kita baca Al-Quran, kita faham akan kekuasaan Allah. Dan kita kalau tak baca Quran, satulah dapat pahala. Kita tengok matahari naik turun, bulan bintang naik turun, kita faham itu semua Allah buat. Kita faham, rasakan kekuasaan Allah bila melihat alam, bulan, matahari, bintang, bulan, hujan, peti, rasa Allah Maha berkuasa. Tak ada hak makhluk illallah. Itulah termasuk ayat-ayat Allah. Allah berkata dalam surah Al-A'raf tadi, aku akan sumbat dalam api neraka manusia dan jin yang ada hati tak mau memahami akan ayat-ayat aku, akan kebesaran aku. Masuk neraka habis-habis. Amal bukan banyak lagi. Amal tak pernah tinggal semayang, tak pernah tinggal puasa, zakat, haji, beberapa kali pergi umrah banyak kali, tapi iktikad ketuhanan tak faham. Intipati kalimah tauhid tak faham. Macam mana kita kata hidup kita di akhirat, macam mana nak bawa masuk alam barzakh, tuan-tuan? Cubalah tuan-tuan fikir. Benda ni bukan benda main-main. Sebab tu tajuk tazkirah saya pada pagi ni, bicara tauhid saya, iaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Baik. Dalam kalimah la ilaha illallah ni kita kata apa? Kita kata kita kena menafikan segala kebesaran makhluk. Kita hanya terima kebesaran Allah. Kita nak nafikan kebesaran makhluk, kita hanya nak terima kebesaran Allah. Jadi kebesaran makhluk ni, kebesaran Allah ni, dia kalau ikut rukun iman, Allah Ta'ala akan menguji kita dengan untung baik dan untung buruk. Untung baik dan untung buruk. Jadi untung baik maksudnya nikmat lah yang kita dapat. Boleh melihat, tak buta, mendengar, tak pekak, bercakap, tak bisu. Itu antara untung baik. Ada orang yang lain-lain pekak, buta, itu untung buruk lah. Kita kata saja kan. Untung baik, untung buruk daripada Allah. Dan juga untuk contoh untung baik, rezeki, jodoh, pekerjaan, iman, ilmu, semua untung baik. Untung buruk, jahat, lara, lalai, maksiat, na'udzubillah min zalik, apa lagi buruk, kemalangan, bencana. Itu semua untung buruk. Semua daripada Allah. Sebab apa? Rukun iman yang kena mengatakan untung baik dan untung buruk semua datang daripada Allah. Kita kata, kenapa untung baik dan untung buruk daripada Allah? Allah saja yang ada kuasa. Oh, Allah tak kata aku buat untung baik je, untung buruk kamu buat sendiri kamu buat sendiri. Kita mana ada kuasa nak buat, nak gerak dia pun tak boleh. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, surah As-Saffat ayat 96. Padahal Allah bukan sekadar mencipta kita, mencipta segala perbuatan kita. Apa kita perbuat, Allah buat tu semuanya. Jadi untung buruk siapa buat? Kalau kita tengok hakikat dia, Allah lah yang takdirkan. Pada zahir kita lah yang buat. Rasulullah tahu dah benda ni. Lepas tu Rasulullah kata, kalau anakku Fatimah mencuri, aku akan kerat, potong tangan dia. Fatimah kalau takdir mencuri, Nabi akan potong tangan. Walaupun Nabi tahu perbuatan mencuri itu Allah yang takdirkan kata Fatimah. Tapi Alhamdulillah Allah tak takdirkan Fatimah mencuri. Sebab apa? Ini nak masuk kalimah Muhammad Rasulullah. Dalam kalimah Muhammad, tadi kalimah tauhid la ilaha illallah ni tuan-tuan faham la ilaha illallah tu. Ni kalimah Muhammad Rasulullah kena ikut apa Nabi buat. Kena ikut apa Nabi buat. Nabi kalau kata amar ma'ruf nahi munkar, kita kena ikut. Nabi kata buat yang baik, tinggal yang buruk dan jahat maksiat tinggal, kita kena tinggal. Walaupun perbuatan buruk, jahat dan maksiat itu hakikatnya datang daripada Allah, kita kena tinggal. Sebab tu kita tengok la ilaha illallah tadi, dia berada dalam hati kita. Tujuan dia nak masukkan maksud kalimah la ilaha illallah dalam hati kita agar kita terasa kebesaran Allah atas untung baik dan untung buruk. Allah menguji kita kebaikan, alhamdulillah syukur. Allah menguji kita dengan keburukan, dengan perbuatan salah silap, cepat taubat, astagfirullahalazim dan bersabar sampai Allah angkat ujian itu. Tapi bila sampai kalimah Muhammad Rasulullah, kita kena ikut sunnah Nabi 100%. Amar ma'ruf nahi munkar. Kalau tu Nabi kata jangan mencuri, jangan mencuri. Kita boleh kata apa tak boleh mencuri? Mencuri kan datang daripada Allah juga, tak ada. Tu tak betul lah. Itu akidah yang tak betul. Kan kita beriman dalam masuk Islam kena mengucap dua kalimah syahadah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dia ada bahagian-bahagian dia. Dia ada takluk dia. Dia tak bercampur aduk dua ni. La ilaha illallah tu tentang kekuasaan kebesaran Allah yang ada dalam hati kita. Muhammad Rasulullah ni amalan harian kita. Apa Nabi buat, kita kena buat. Lepas tu orang yang faham kata, aku dah kenal Allah dah, aku dah rasa Allah berada dalam diri aku, ni tak sembahyang 5 waktu ni. Tak apa, aku sembahyang 5 waktu buat apa? Macam sembah diri sendiri je. Dia sesat. Orang yang dakwa dia kenal Allah sampai tak solat 5 waktu, sembahyang pakai niat, orang tu sesat. Na'udzubillah min zalik. Sebab dia tak ikut Nabi. Dia tak ikut sunnah Nabi. Rasulullah sendiri pun sampai ada uzur berpapah pergi masjid. Abu Bakar jadi imam. Sebab apa? Nak melaksanakan solat 5 waktu secara berjemaah. Kita pandai-pandai pula kenal Allah, tak mau sembahyang, main niat. Jangan ikut benda tu. Semua ajaran sesat. Orang yang sesat begitu salah. Tak sah. Mengarut semua tu. Makrifat lah konon. Dapat tengok Allah ke apa, bohong iblis, setan mana rasuk dia, jadi begitu. Hati dia pun dah jadi tak tentu arah, iblis dah main sampai dia meninggalkan syariat Islam. Tak boleh, jangan ikut. Jadi Muhammad Rasulullah ni syariat. Apa yang Nabi buat, kita kena buat. Amar ma'ruf nahi munkar. Contohnya kita kata
sekarang ni Nabi ada hadis Nabi mengatakan jangan campakkan diri kamu ke jurang kebinasaan. Jadi kita sekarang kita tengok diri kita, oh aku kena bekerja cari rezeki. Kerja cari rezeki, pergi kerja, pergi berniaga. Bukankah rezeki Allah tak ada? Itu betul hakikat yang la ilaha illallah tadi. Dalam kalimah la ilaha illallah ni semua Allah buat. Di hati kita dah yakin nak dapat ke tak dapat rezeki Allah bagi. Tapi di segi Muhammad Rasulullah, Muhammad kata memanglah hakikat dia rezeki Allah bagi, tapi kita kena bekerja cari rezeki. Kena ikut, pergi kerja cari rezeki. Jangan serah pada takdir. Siapa yang berserah pada takdir, maksudnya hingga dia meninggalkan usaha dan ikhtiar, dia salah, dia sesat, dia tak ikut sunnah Nabi SAW. Tak boleh. Nabi kata jangan campakkan diri kamu ke jurang kebinasaan. Contohnya macam kita diserang virus COVID-19 Omicron terbaru ni, kita kena bersedia. Tengok pihak kerajaan apa suruh kita buat apa, pakai topeng ke apa, kita kena ikutlah pemerintah ulul amri, kena ikut. Jangan kita pandai-pandai Allah ni semua takut takdir ni. Allah Taala kalau kata tak kena, tak kena lah, aku tak payah pakai apa-apa. Jangan kita sombong macam tu. Jangan sombong konon-konon kita ni beriman lah sampai tak nak sampai menolak usaha dan ikhtiar. Jangan, salah tu. Tak boleh. Kita tak boleh tolak usaha ikhtiar. Kita kena buat usaha ikhtiar, cari yang terbaik, tinggalkan yang buruk. Walaupun pada hakikatnya Allah yang takdir semua. Baik buruk atas kita Allah takdir, salah silap Allah takdir. Tapi usaha kita tetap mencari yang terbaik. Cari yang yang tak mendatangkan masalah, yang terbaik, yang memudahkan hidup kita. Jangan campakkan diri kamu ke jurang kebinasaan. Jangan. Ini Nabi ajar. Lepas tu kita tengok Rasulullah sendiri pun cari rezeki, berniaga, ternak kambing masa kecil, besar tu masa Nabi dah dewasa ada perniagaan. Nabi berniaga barang-barang Siti Khadijah dan macam-macam lagi Nabi buat usaha ikhtiar. Nabi berniaga, Abdul Rahman bin Auf pun berniaga. Jadi usaha ikhtiar, walaupun rezeki tu Allah bagi. Jadi tuan-tuan, perbezaan dua kalimah la ilaha illallah ni, Muhammad Rasulullah ni ialah syarat untuk sah Islam kita. Sah Islam pertama ialah la ilaha illallah. Saya huraikan tadi dah awal. Apa maksud kalimah la ilaha illallah tu? Apa nafi isbat dia? Nafikan isbat dia ada situ. Maksudnya begitu, menafikan segala kebesaran makhluk, menisbatkan kebesaran Allah. Dalam kalimah Muhammad maksudnya begitu. Kita kena buat benda ni hari-hari tuan-tuan. Bangun tidur dah kena buat dah. Bila bangun tidur, kita kata kita pergi ke dapur ke apa ke, tengok rumah dah siap makanan. Kita kata, hati kita kata ni semua, oh makan hari ni makan kuih saja. Iyalah ni rezeki ada. Dia kata tak ada hak lah. Rezeki tak ada hak makhluk, tak ada hak aku nak makan rezeki aku ni, semua ni yang aku dah makan kuih ni, mereka semua ni dengan izin Allah. Allah izinkan kuih saja. Kan maksudnya makan lah. Jangan kita bising-bising apa kuih saja buat lah, apa mihun ke apa ke. Itu kita boleh bincang dengan isteri, bincang dengan ni, tapi hati kita dah terima. Apa ada air je, air pun air lah. Tak ada hak makhluk, mereka hak Allah. Rezeki kan daripada Allah. Tak ada hak aku nak dapat macam ni, mereka dengan izin Allah. Tiba-tiba dapat banyak, kita kata Allah banyaknya, alhamdulillah, syukur. Tak ada hak makhluk, mereka hak Allah. Allah Ta'ala yang izin banyak. Jadi tuan-tuan, dalam 24 jam bangun tidur pagi sampai tidur balik malam penuh dengan la ilaha illallah saja. Tak ada hak makhluk, mereka hak Allah. Yang hukum akal tu lain. Yang hukum akal yang sebelum-sebelum ni tu, itu satu cara untuk kita mengesakan Allah. Ini cara yang final. Yang kedua ni, la ilaha illallah ni cara yang final, yang muktamad. Tidak ada lagi selepas ni. Bila menafikan segala kebesaran makhluk, hanya terima kebesaran Allah, maka kita kata apa? Kita kata inilah yang kita kata penghambaan yang paling besar di sisi Allah. Rasulullah bercakap, Rasulullah bersabda dalam satu hadis, yang antara maksud dia, Nabi kata antara penghambaan yang paling besar di sisi Allah ialah melihat diri zahir dan batin. Melihat dalam diri, zahir dan dalam diri itu batin lah, zahir dan batin, dan mengatakan semua yang berlaku pada diri ini adalah dengan izin Allah, dan Allah yang menggerakkan segala-galanya. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, surah As-Saffat ayat 96. Bukankah Allah yang mencipta kamu, padahal Allah yang mencipta kamu dan benda-benda yang kamu buat, barang perbuatan kamu, dan juga apa yang kamu perbuat Allah buat. Jadi Allah yang menggerakkan. Allah bersabda tadi dalam Nabi kata antara penghambaan yang paling tinggi di sisi Allah melihat diri sendiri, iaitu tengok di dalam diri, luar diri. Maksudnya tidak ada, semua berlaku atas izin Allah.
duk berlaku ni. Sihat, sakit, demam, kok pandai, bodoh, cerdik, lupa, ingat semua. Allah yang dengan izin Allah, kena ingat. Dan Allah yang menggerakkan kita ke arah itu. Inilah penghambaan yang paling tinggi. Bukan zikir, bukan solat, bukan lain, bukan dan bukan. Ini fikiran kita berfikir tentang kejadian Allah, bukan Allah jadi. Fikir tentang makhluk ciptaan Allah ni, kejadian Allah tu makhluk ciptaan Allah. Dan kita tolak kebesaran makhluk, mensabitkan isbat kebesaran Allah. Inilah penghambaan paling tinggi. Tuan-tuan buat tak? Tuan-tuan kena buat, tuan-tuan. Bangun tidur pagi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hujan, la ilaha, tak ada hak hujan nak turun illallah, melainkan dengan izin Allah. Oh, tengok apa, burung terbang, la ilaha, tak ada hak burung tu nak terbang dengan cantik illallah, melainkan hak Allah yang izinkan dia terbang. Tengok surah Al-Mulk ayat 19, Tuhan cakap apa? Tidakkah kamu perhatikan burung-burung yang terbang di udara? Ayat surah Al-Mulk ayat 19, tuan-tuan buka. Siapakah yang menahannya daripada jatuh pada setiap kali dia mengembangkan sayapnya untuk terbang? Itulah dia kekuasaan Allah yang menahan daripada jatuh. Kita tengok burung terbang nganga, tak fikir apa pun. Tengok seronok pergi zoo tengok burung terbang, upacara melepaskan burung merpati nganga, tengok tepuk tangan lagi. Tak nampak Allah buat, tak nampak. Mana kalimah la ilaha illallah? Mana kalimah tauhid nak mengesakan Allah? Tengok makhluk nak menafikan hak dia, mengisbatkan hak Allah, tak buat. Bila tak buat, lalai, hati lalai. Bila hati lalai, kenalah. Tuhan kata ada surah Al-A'raf ayat 179, aku akan sumbat dalam api neraka manusia dan jin yang ada hati tak mau memahami akan ayat-ayat Allah, akan kekuasaan Allah. Mereka ni seperti binatang ternak. Macam binatang Tuhan panggil kita, binatang ternak. Mereka itu lebih sesat lagi daripada binatang. Mereka itulah orang lalai. Bacalah surah Al-A'raf ayat 179. Ada hati tak mau memahami, ada mata tak mau melihat, ada telinga tak mau mendengar, semua buat buta pekak je. Jadi apa yang Allah buat macam tak berguna bagi dia. Dia tengok, ingat Tuhan buat daripada sekecil kuman virus COVID-19 sampai sebesar angkasa galaksi Bima Sakti. Ingat saja-saja Tuhan buat. Suruh kita tengok, fikir. Semua tu tak ada hak makhluk illallah, melainkan dengan hak Allah, dengan izin Allah berlaku. Tapi kita lalai tak buat. Jadi tuan-tuan, inilah dia saya nak rumuskan. Tajuk bicara tauhid pada pagi ini ialah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalimah yang menjadi teras pada sah Islam kita, iaitu pertama la ilaha illallah, tak ada hak, saya terus ambil, tak ada hak makhluk melainkan hak Allah. Menafikan hak makhluk semua melainkan hak Allah. Macam orang kata tak pernah dengar orang cakap, orang kata Allah tidak Tuhan bukan Allah je, niat dalam hati. Itulah tak pernah dengar. Ni tuan pagi ni tuan-tuan dengar. Kan? Memang la ilaha illallah tu bahasa Arab. Tuhan Allah bahasa Melayu, bahasa je. Maksud dia, maksud menolak segala kebesaran makhluk, menerima semua kebesaran Allah yang dah berlaku ni. Makhluk mana ada kebesaran? Makhluk tak ada daya upaya. Makhluk ni kosong, tak ada daya upaya. Apa? Tak ada kuasa. Yang ada kuasa Allah menafikan. Tengok orang tu pelari handalan sukan kuat loh, bila dia menang 100 meter dia buat macam ni, gagah. Tak ada hak kau nak jadi kuat menang illallah, melainkan dengan izin Allah. Kita pukul apa yang kita tengok dengan hukum akal. Kita pukul dengan kalimah tauhid. Tak ada hak kamu nak jadi hebat illallah, melainkan dengan izin Allah. Kalau Allah tak izin, jangan haraplah kau nak berdiri bangun. Nak lari pun tak boleh. Jadi sebenarnya tuan-tuan, kita memenangkan Allah pada setiap benda yang kita tengok. Kita memenangkan Allah, bagi Allah menang. Setiap benda yang kita dengar, Allah merdu sangatlah suara. Menyanyi sampai satu dunia kagum. Suara yang merdu. Kita datang kat kita, la ilaha, tak ada hak. Kemerduan apa yang pada kemerduan itu, semua tu illallah, dan milik Allah. Allah Ta'ala yang takdir kat kamu, tak ada hak makhluk nak merdu melainkan dengan izin Allah. Allah yang zahirkan. Kamu guna cara yang salah, kamu tanggung dengan Tuhan. Kamu jawab dengan Allah Ta'ala. Jadi kita kata begitu tuan-tuan. Saya rasa kesimpulannya begitu. La ilaha illallah ni kita
membesarkan Allah, mengagung-agungkan Allah sampai Allah Ta'ala sudi nak campak kebesaran dia dalam hati kita. Dalam surah dan satu hadis riwayat Abu Daud, tidak ada benda yang di langit dan di bumi, tak ada tempat lah aku nak campakkan kebesaran zatku kecuali hati hamba-hambaku yang lunak dan tenang. Nak dapat hati lunak tenang, tuan-tuan, kena menafikan hak makhluk, hanya kosongkan diri kita untuk hak Allah. Kita hanya terima hak Allah saja masuk. Hak makhluk tak ada. Tak berkenan lah di hati tengok orang duk puji-puji makhluk ni macam rimas. Kita tak selesa orang puji makhluk. Kita selesa orang puji Allah. Ini semua berlaku ni dengan izin Allah. Kita rasa seronok. Ni semua hebat-hebat ni semua, dia tak ada kuasa. Allah yang kuasa. Kita rasa seronok. Tapi kalau orang duk cerita tentang, oh dia ni hebat, penyanyi handalan, ahli sukan handalan, oh dia ni dahsyat, oh dia tu peniaga peniaga jutawan hebat, kita rasa menyampah. Kita rasa kau ceritalah, aku tak layan lah. Sebenarnya tak ada hak makhluk ilallah, semua dengan izin Allah. Hati kita akan menolak kebesaran makhluk, kewujudan makhluk. Wujud makhluk kita terima, tapi tolak kebesaran. Dia tak ada kebesaran ilallah, melainkan kebesaran Allah. Itu maksud dia, tuan-tuan. Tentang rumusan tentang kalimah la ilaha illallah tu, tuan-tuan kena ada dalam hati. Buat macam mana pun, usaha ikhtiar, guna akal, nafi hak makhluk, isbah hak Allah sampai kebesaran Allah masuk. Lagi tak masuk, tuan-tuan buatlah sampai dia masuk dalam hati. Doa pada Allah, ya Allah berilah aku kefahaman kepadamu, ya Allah berilah aku ilham, ya Allah agar aku menjadi orang cerdas. Lindungilah aku daripada bahaya kejahatan hawa nafsu. Doa yang Nabi ajar kita, maksud dia, ya Allah berilah ilham kefahaman tentang tak ada hak makhluk Allah ni, agar kami menjadi orang cerdas. Cerdas ni apa? Cerdas ni orang yang bijak yang memahami antara hak dan yang batil. Kita hanya terima hak, tak terima yang batil. Yang hak ni hak Allah, hak batil hak makhluk, tak mau. Akhirnya lindungilah kami daripada bahaya kejahatan hawa nafsu. Hawa nafsu kita ni, ujub diri ni, sikit-sikit nak bangga, sikit-sikit nak riak, sikit-sikit nak menunjuk-nunjuk pada orang. Ini masalah besar. Bila hidup nak menunjuk-nunjuk ni, sikit-sikit tunjuk, sikit-sikit nak tunjuk. Tak payah. Kita serah pada Allah. Semua yang berlaku dengan izin Allah. Simpan sajalah. Maksudnya, jadi itu tentang kalimah la ilaha illallah. Kalimah Muhammad Rasulullah dari segi ketaatan. Ketaatan, apa yang Nabi suruh kita buat. Solat 5 waktu, jangan tinggal. Puasa, zakat, haji, semua, baca Quran, belajar, semualah. Apa yang Nabi buat. Sunnah Nabi ikut mana kita mampu. Sunnah yang wajib, sunnah yang sunat tu terpulang kat kita. Nak janggut ke apa serban tu sunnah yang sunat. Sunnah yang wajib ni semayang 5 waktu, puasa bulan Ramadan, zakat, solat, mengucap solat, puasa, zakat, haji, itu kena terima sebagai wajib. Buat ikut mampu. Tuan-tuan dan perempuan, itu dia kalimah Muhammad Rasulullah tu, muji ketaatan. Apa Nabi buat, kita kena buat. Jangan kita membatalkan, oh aku dah naik martabat tinggi, aku sembahyang pakai niat je, aku tak payah tunduk 13 rukun, tak payah dah. Sebab apa? Allah Ta'ala dah duduk dalam aku. Itulah orang paling sesat di dunia. Jangan ikut iblis, setan yang punya kerja tu, menyesatkan dia, menyesat kepala otak dia. Jadi astagfirullahalazim. Tuan-tuan dan perempuan, saya rasa masa dah cukup, dah 8.10. Jadi saya rumuskan, itulah dia antara intipati kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah dan kaitan di antara dia. Semoga Allah Ta'ala memberi kefahaman kepada kita. Mohon ampun dan maaf sekiranya bahasa saya ini agak kasar, agak kasar dan kuat, sebab saya nak buat penegasan. Ini bukan benda bicara tauhid ni bukan benda main-main. Saya tak bergurau, tuan-tuan. Saya tak pernah buat bagi tuan-tuan gelak. Tak ada masa saya nak buat bagi gelak. Semua ni dengan nak cakap ni benda fakta, benda yang kita kata tauhid, benda yang perlu kita jalankan kerja mulai sekarang. Saya rasa cukup sekadar itu. Mohon ampun dan maaf. Kita akhiri majlis dengan tasbih kifarah surah Wal-Asr dan doa. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Tuhan kami, Kau berilah kami ilham, ya Allah, agar kami menjadi orang cerdas. Lindungilah kami daripada bahaya kejahatan hawa nafsu. Ya Allah, Tuhan kami berlindung kepadamu, ya
ya Allah daripada kejahatan pendengaran kami, kejahatan penglihatan kami, kejahatan lidah kami, kejahatan hati kami, kejahatan cita-cita kami. Kami berlindung kepadamu ya Allah daripada kepikunan dan siksa kubur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.